rugi. Lama ulas. Jangan ada return rugi. Balik. Eh, bos je. Bos je. Bos je. Asis nak bos je. Nah, yang ini burpa dendat. Laku. Tuin punya ni, nak ucah na? Darul. Saya tu ni, mandi apa ni? Mandi saya tu nak. Saya tu. Ada apa tu saya tu nak? Nampu di mana? Budi budi. Kita jalan anda. Saya ni tekan aku. Budi. Budi budi budi. Betul aja, betul aja. Betul aja. Betul aja. Naik budak. Naik budak. Naik jual dia. Betul aja, betul aja. Sari sari. Naik sama anda tanah. Yang lalu berapa hari ni naik menjadi tapak? Saman dia. Apa dia mana? Naik kerja pun dulu. Dan jual.